Alamak, pendek pula. Kejap ya. Ha, dah tinggi. Jom putuskan rantaian COVID-19. Pertama, duduk rumah balikkan ibadah. Solat sunat taubat, sunat duha, sunat rawatib, sunat awabin, sunat tasbih, sunat hajat, sunat tahajud, sunat witir. Wow! Jangan lepaskan peluang. Terbuka kepada seluruh umat Islam. Tiada tarikh luput, boleh dibuat lagi hayat di kandung badan. Matakan saran menarik menanti anda. Sana, di sana, di sana. Kedua, bagi banyak-banyak ni, orang ingat ke? Bagi satu-satu je lah dulu. Oh, nanti sambung eh? Ha, nanti sambung. Jom putuskan rantaian.